Sehari masalah jam di lorong motor, disebabkan di lorong depan tu di tengah baik pulih jalan yang pecah-pecah tu, dia tengah buat baru. So pagi-pagi masalah ke rider-rider lorong motor ni macam ni lah. Sampai dekat sini memang sesak, nak kena masuk ke lorong kereta balik lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.